so you must have line system juga na. American gauge, dia kurang number wire besar, wire number besar wire kecil. So the balik dari British. American wire, AWG lah dia panggil. Dia salah tak sebut American wire gauge, dia terus simpan AWG. Wire mana? Wire kecil kan? Ini British system. Number besar, wire besar. Tapi American system tu balik. Number besar, wire kecil. Itu wire diameter kan? Ah, wire diameter. Masuk sini, cek ya. Tapi ini khas untuk cek wire diameter. Itu ada dalam tukang ini balik. Ini bukan mesin lah dia, kadang-kadang plastik boleh bengkok, masuk wire, cek yang mana fit lah. Mana nyam. Kalau fit, kalau saya fit. Ini di Malaysia kita import barang dari semua negara, kita nak tahu AWG. And then line negara punya sistem, kita nak tahu juga. Terus sekarang banyak dari China. Serikat coal dari China, burung dari China, bakul dari China, muka coal, bitulu coal, semua dari China. Saya dengar di dalam China itu, semua standard China. Keluar saja dia pakai Malaysia. Itu pun terpaksa oleh Cisco. Jika orang Jerman dia tak mahu juga. Dia mahu pakai sistem China. So China selalu bayar. See, kita pakai red, yellow, blue lah. Okay, UK, red, yellow, blue. Okay. China, one of the face is green. Green? Bayar tu. You join dia punya green kepada kita punya green. Question. Apa ada dia ni? Dia punya sistem itu. Dia komunis lah dulu. Masih? Masih. And then dia punya neutral is light blue. Itu pun kacau kita punya sistem, kita punya biru. Ya, biru. Awal biru is neutral juga, itu sama. Sorry. Tapi itu dalam SSO saja. Bukan SSO, the plug top. Biru is so, di Malaysia banyak kita pakai China, especially Sarawak lah. China, US, itu saja lah. And then UK lah. UK is kita punya system, kita follow dari UK system. Okay. So, kita you mau tahu China, UK, dan US lah. Common practice. White. Offshore biasa US. Offshore biasa US. Offshore. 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 Offshore